Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Kita mesti ada satu semangat baru dalam negara kita, bahawa negara ini, Malaysia, berhak mendapat pimpinan, pentadbiran, ekonomi, mutu pendidikan, kesihatan yang jauh lebih baik daripada yang kita capai hari ini. Mesti ada tekad itu baru boleh bergerak maju. Kita sudah longlai, lemah, lembab sekian lama. Kita terima kenyataan seadanya. Kita terima kenyataan bahawa siapa saja menjadi pimpinan mesti kaya raya. Bahawa rasuah skala besar di kalangan pembesar-pembesar itu perkara biasa. Kita terima kenyataan bahawa penjawat awam menjalankan tugas sekadarnya, seadanya. Kita terima kenyataan bahawa ada kelemahan dalam bidang penguasaan. Dan terima kenyataan Jabatan Audit Negara tegurannya ribuan masalah setiap tahun, dan kita ulang masalah itu selama puluhan tahun. Sudah sampai ketikanya untuk mana-mana masyarakat dan negara, kalau mau selamatkan negara kita, bangsa kita, agama kita, kita mesti wujudkan perubahan dan melonjak daripada keadaan lembab ini. Kita adalah satu bangsa yang punya sejarah yang gemilang. Kita adalah negara yang punya potensi yang jauh lebih baik. Jadi kalau sudah tanya apa dia, dari mana kita harus mula? Kita mula dengan tekad, kita mula dengan kefahaman, kita mula dengan kesungguhan melaksanakan kata-kata yang saya sebut bil amal limahyuy fa iza abana iza da'akum limahyuhyikum, penghayatannya. Sudah saya tahu, saya pun bergelut dalam hidup, dan saya bersyukur kepada Allah SWT di umur yang agak sudah lanjut ini diberikan kesempatan untuk menjabat jabatan sebagai suara jurubicara umat untuk sama-sama memperbaiki kelemahan-kelemahan yang ada. Dan saya yakin kita boleh dan kita mampu. Ya, negara ini negara kecil ketimbang negara-negara besar, tetapi negara ini kecil ini boleh membawa jiwa dan suara besar dan gagah di pentas dunia. Kerana dukungan ini, politik yang stabil, dasar yang jelas, dan kita atur tata kelola, elak dari penyelewengan, kelembaban, rasuah dan salah guna kuasa, maka berani kita suara dengan lantang. Kalau tidak, kita suarakan di depan Presiden Biden mengenai Gaza, atau Perdana Menteri Australia Albanese mengenai hubungan baik kita dengan negara China, atau baru-baru ini dengan Chancellor Jerman Olaf Scholz. Kalau kita pecah belah, lemah, tidak ada disiplin, tata kelola yang lemah dan rasuah yang menular, orang ketawakan kita. Dia anggap kita ini sebagai negara seperti Banana Republic, negara berkembang yang tidak teratur, tidak punya peraturan. Jadi saya nak mulakan dengan ini, dengan menyatakan bahawa saudara, kita punya potensi untuk menjadi negara gagah dan besar. Bagus, saya dulu ke negara China, banyak negara, tapi baru ini ke Australia, Amerika Syarikat sebelum itu, dan terakhir di Jerman. Walaupun sikap saya tegas soal hubungan kita, hak kita. Malaysia, saya kata, negara merdeka. Jangan kamu atur siapa kawan kita, siapa lawan kita. Kamu setuju tak setuju itu soal kamu. Terima kasih, saya dengar. Tetapi saya tidak patuh. Keputusan kita nak berkawan dengan siapa,
Dan kita berkawan dengan semua untuk menjaga kepentingan negara kita. Jangan orang lain atur. Negara ini negara merdeka dan berdaulat. Dan kita mesti pertahankan kedaulatan ini. Sebab itu saya kata, walaupun tidak disenangi oleh setengah orang, kita nampak baik dengan negara China. Saya kata itu keputusan kita. Bukan kita baik untuk menjadi hamba dia, tidak. Kita bebas sebagai negara merdeka. Kemudian di Jerman ditanya, Hamas itu teroris. Kadang-kadang orang-orang kita terpengaruh. Saya nak beritahu, Mandela itu masa dia di penjara itu teroris. Ikut siapa? Ikut penjajah. Ikut siapa? Ikut Eropah dan Amerika. Tapi ikut orang kulit hitam, ikut kita, dia itu pejuang kebangsaan, pejuang rakyat yang menentang apartheid. Mat Kilau itu kalau untuk Inggris siapa? Pengganas. Tapi untuk orang Melayu, dia itu pejuang kebangsaan, menentang penjajah Inggris, memerdekakan negara. Itu keadaannya semua. Gandhi, Mohandas K. Gandhi, Gandhiji. Apa Winston Churchill kata? A semi-naked fakir. Bayangkan, karena dia pakai baju kain putih tu. Winston Churchill, panglima pemimpin gagah dunia masa itu, brilliant mind, tapi bapa penjajah. Dia tengok India nak minta kemerdekaan, apa dia kata? Ini semi-naked fakir. Seorang ketua India, dia anggap itu, kamu ni layaknya sebagai seorang fakir miskin yang pakaiannya separuh telanjang. Kata siapa? Kata bapa penjajah. Tapi kata orang India, Gandhi, bapa pejuang, bapa kebangsaan, bapa pejuang kebangsaan India. Jadi kita lihat di situ. Jadi bila saya ditanya di Jerman, walaupun ada hal-hal yang mungkin saya tidak setuju dengan Hamas, tapi saya tidak tunduk kepada naratif mereka. Itu naratif mereka. Jadi saya jawab, semua yang kamu panggil pengganas dulu, di Indonesia, di Algeria menentang Perancis, di Libya menentang Itali, di Vietnam menentang Perancis dan Amerika, semua yang berjuang kamu panggil pengganas. Tapi kami panggil dia itu pembela, pejuang, kerana negara mereka dijajah, wanita, anak-anak dan orang awam dibunuh, tanah mereka dirampas, rumah mereka dirobohkan, harta mereka dirampas. Bagi kami, mereka hanya berjuang mempertahankan hak mereka. Ya. Senang kalau bicara di sini, saya confident. Tapi saya bicara di ruang mereka. Sebelah saya, Chancellor Jerman. Chancellor Jerman itu kekuatan negara itu nomor 3 dunia. Lawan Perdana Menteri Malaysia, tanah beberapa di bawah tu. Tapi saya mewakili rakyat Malaysia. Saya jaga dignity dan maruah dan kedaulatan negara ini. Saya bicara pertahankan hak rakyat Malaysia. Mari kita bina semula kekuatan, perpaduan, keyakinan, perpaduan, dan melaksanakan kerja dengan sebaik mungkin. This country deserves better. I always have this firm conviction that this is a great nation, has an enormous potential to become a major power economically, politically, socially, educationally, dan untuk menjamin keselesaan rakyat semua. Syaratnya kita bergerak.